Pagi ini kita nak bercakap mengenai hati. Lagi sekali, sudah tentu kita bersama dengan segmen tajaan ni bersama dengan Al-Jabbar. Apa khabar? Ya, khabar baik. Balik kampung tak? Ya, balik kampung. Kita balik kampung ke utara ni. Kita bersama dengan Cik Abdullah Fitri Ahmad, penasihat produk Al-Jabbar. Minggu lepas kita ada sembang mengenai tonik hati yang kian mendapat sambutan ramai ni. Yang Cik Abdullah boleh jelaskan lagi mengenai tonik hati ni. Kita sembang kali ni di kampung ni, di Kampung Wang. Kita pilih tempat kampung untuk bercakap mengenai tonik. Pasal kita sembang di kampung ni, jadi saya nak pantun dulu lah. Saya buka bicara kita dengan pantun lah. Jadi, mata kelat jauh perjalanan. Mata apa? Mata kelat jauh perjalanan. Mata kelat ni orang utara kata mata dah mengantuk lah. Mengantuk lah. Mata kelat jauh perjalanan. Kampung Kedawang jauh tempatnya. Hati berpenyakit usah dibiarkan. Kami di Al-Jabbar ada penawarnya. Oh, hebat pantun tu kan. Jadi saya tak payah sambut lah kot. Jadi silakan cerita apa penawar yang kita maksudkan. Jadi penawar yang kita bawa di hadapan tuan-tuan dan perempuan sekarang ni, maknanya mungkin penduduk Malaysia pun boleh nampak di sini, itu Golden Package Set, tonik hati Golden Package. Dan di sebelah yang berkotak hijau ni adalah HBS2 Supplement. Suplemen hati untuk sebelum berlakunya keradangan hati. Sebelum kena. Sebelum kena. Jadi sekarang ni tonik hati. Tonik hati ni memang kita rumus khas untuk apa-apa saja penyakit yang berkaitan dengan hati lah. Penyakit yang biasa yang selalu kena ni, hepatitis B, hepatitis C, hati berlemak. Makanan yang terlalu banyak kolesterol memang boleh terdedah kepada hati berlemak. Kalau orang kampung ni sekitar ni makan jamu. Kalau hatiku kau guris luka? Kalau hatiku itu berkaitan dengan perasaan. Makan tonik hati banyak mana pun belum tentu perasaan dapat disembuhkan. Oh, jadi tenangkanlah hati kita. Ya, tenangkan hati. Jadi di sini kita menawarkan package perawatan lengkap 100 hari, Cik Aziz. 100 hari. 100 hari makna dalam tempoh 100 hari kita panggil satu tempoh di mana kita mempunyai satu awalan untuk menuju kesembuhan satu-satu penyakit hati lah. Kalau ada virus ni, makna kita boleh bahagi kepada 3 bulan. 3 bulan di sini maknanya bulan pertama kita panggil peringkat domain. Mana ubat ni akan masuk melalui aliran darah, dia pergi ke hati dulu. Kalau orang utara kata, dia akan kumpih buang apa benda, elemen-elemen ataupun anasir-anasir negatif dalam hati. Dia temuk dia ni robek buang lah. Jadi kalau orang Malaysia kata, dia akan menghakis ataupun mengeluarkan segala kotoran ataupun segala elemen-elemen negatif dalam hati. Termasuklah virus hepatitis B, virus hepatitis C, dan virus ni akan berada ataupun bertebaran di dalam aliran darah. Kemudian bila masuk bulan kedua ataupun kita panggil peringkat neutral. Peringkat neutral ni maknanya ubat ni tadi akan mula memusnahkan ataupun membasmi sedikit demi sedikit virus ni tadi dalam aliran darah. Kemudian dia akan pergi ke hati dan dia akan perbetulkan balik. Ini kuasa Allah lah. Perbetulkan balik sel-sel, kita panggil istilah kedoktoran sel-sel hepatitis. Hepatitis sel lah. Mana sel-sel hati ni insya-Allah diperbetulkan balik. Jadi dia akan galakkan pertumbuhan sel baru. Kalau kita biar, jadi hati kita ni boleh jadi lagu ni lah. Dia boleh jadi apa kata poro tu orang kata. Lagu ni. Ada gambar ni kita panggil hati yang dah sirosis. Dah tahap boleh pergi ke barah. Orang kata bila-bila masa boleh jadi barah hati. Jadi saya seru orang kampung Kedawang ni, alang-alang dah duduk tempat yang agak terpencil sini. Kalau boleh kita mengambil kesedaran di sini, mengambil kesempatan untuk melihat bagaimana rupa hati yang dah sakit. Ni macam ni. Bukan sakit jiwa tapi sakit hati lah. Sakit hati ni kalau hati dah sakit lah. Kalau hati dah sakit, yang sebelah ni hati berlemak. Mana kita makan makanan-makanan macam jamu ke, ubat-ubatan yang ada bahan-bahan kimia yang orang kata tak ketahuan hala ataupun tidak ada pemantauan daripada doktor yang bertauliah. Kata orang-orang yang ni lah. Jadi maknanya ia boleh mendedahkan kita kepada risiko penyakit hati berlemak dan juga hati yang menggerutu ataupun hati sirosis ataupun hati mengeras. Jadi peringkat negatif pula. Peringkat negatif adalah pada bulan ketiganya bila kita makan tonik hati ni, insya-Allah dia akan mula kalau ada peringkat, maksud saya kalau katalah jumlah virus ni dah tinggal daripada 1 juta tu, katalah turun 500,000 misalnya lah. Jadi mungkin dia kena sambung lagi lah package yang kedua. Pasal penurunan virus insya-Allah berlaku. Cuma negatif atau positifnya bergantung pada sudah berapa lama hati itu terdedah kepada penyakit hati ni tadi, ataupun sudah berapa lama hati itu terjejas kepada ejen-ejen penyebab kerosakan hati, dan berapa banyak pula ejen tu tadi ataupun virus tu tadi. Itu untuk kategori hepatitis B, hepatitis C. Jadi insya-Allah kadang-kadang ialah kita orang kampung pengalaman insya-Allah di Al-Jabbar sendiri ramai tak orang kampung yang telefon bertanya? Cukup ramai. Orang Kedah, orang Johor paling ramai, orang Johor lah. Minta maaf orang Johor. Jadi orang Johor paling ramai, orang Kedah, Terengganu, Kelantan pun ada. Jadi dia tengok macam-macam manakah sebab dia. Ada yang berpunca berdarah
racun lalang, ada punca daripada makanan dia makan kerang. Sampai 3 bulan kena. Oh, saya kena pasal makan kupang banyak kan. Dan maklum kadang orang kampung ni duk meracun, merompai segala macam ni, mungkin terdedah juga kepada terdedah. Jadi mungkin ada yang baru perasan baru tengok ke, bagaimana cara-cara untuk diorang berhubung ni ataupun jadi caranya mudah saja. Kalau tak dapat pada ni boleh beli paper lah kata orang kampung, tapi kalau kita boleh beli di dada-dada akhbar kita, banyak kita letakkan talian nombor telefon Al-Jabar ni. Itu 0387379476 atau boleh datang terus ke Pusat Perubatan Herbal Al-Jabar di Taman Prima Sarjana Kajang. Seksyen 1 Kajang. Kalau di Kedah ni ada tak? Tak ada. Kalau di Kedah memang tak ada. Pasal ubat ni memang kita spesialis. Makna memang kita tak letakkan mana-mana dealer ke stokis, memang tak ada. Itu nombor dia. Pasal dia perlukan pemantauan dan juga konsultasi yang sebaik mungkin. Dia bukan sebarang ubat orang kata. Jadi memang berkhasiat ni. Ya, insya-Allah. Burung mabuk pun mengangguk no. Burung mabuk pun atas kita ni. Dia puasa, dia malu nak berkokok lah depan kita. Baik, agaknya dari segi harga pula ataupun mungkin dalam bulan puasa menjelang raya ni, fasa tani farma apa ada kan. Jadi Al-Jabar takkan tak buat ke special hari raya punya ni? Okey, jadi harga di sini sebenarnya kita ada buat potongan lah daripada 23 bulan kemarin bermula 23 hari bulan Ogos yang lalu sehinggalah insya-Allah hingga 23 September bergantung pada stok kita yang agak terhad lah. Jadi sekarang ni harga adalah potongan 50% dan kita membuat 2 produk dengan satu harga. Iaitu gandingan untuk kedua-duanya sekali dengan satu harga dalam satu harga. Jadi bukan mudah untuk kita dapatkan sebab ini jolong-jolong kita adakan bahawa tonik hati dengan suplemen bersatu, disatukan. Kalau semalam RTM kita kata dimadukan. Maknanya dengan satu harga lah. Disatukan. Jadi kalau nak tahu harga dia terus telefon kita di Al-Jabar lah. Pada masa sekarang memang ada kita punya pegawai-pegawai perkhidmatan pelanggan yang sedang menanti. Cuba telefon. Kalau di Kedah cuti, di Selangor tak cuti. Bagi tahu lepas telefon ni kami tengah tengok akak jangan lupa. Kalau tak jumpa nombor telefon, boleh beli surat bank yang terdekat berhampiran dengan kita lah. Metro ke berita harian ke utusan. Memang ada. Memang jadi ada. dengan adanya tonik hati ni akan bertambahlah anda dengan TV9 dekat di hati. Ya, kalau TV9 dekat di hati, kalau TV3 bersamamu. Semua pasal hati, ada gambar hati. Kalau kita ingat hati, ingat Al-Jabar. Ingat hati, ingat hati, ingat Al-Jabar. Pasal setiap orang ada satu hati lah. Kalau dia tak boleh ingat hati dia, susah. Ada juga kawan saya tanya, katakan mungkin dia makan ubat-ubat lain lah. Jadi bolehkah dia ambil? Boleh, tak ada masalah. Kita jarakkan 2 jam je. Setiap kali pengambilan tak kira lah nak mulakan dengan tonik hati dulu ataupun nak mulakan dengan ubat yang berkaitan dengan kimia ataupun bahan-bahan lain dulu. Akan berjarak 2 jam lah. Macam sekarang ni bulan puasa. Jadi lepas sahur dengan lepas berbuka kita boleh makan. Lepas bersahur dengan lepas berbuka. Kalau inilah sebiji pagi sebiji malam ni. Yalah securus lepas sahur tu, lepas kita makan tu. Jangan bila ada imsak dan makan. Tapi mungkin juga depa yang luar ni duk tanya ni macam mana nak tahu kita ni ada penyakit hati. Ni saya nak seru kepada orang Kedah khususnya dan juga seluruh rakyat Malaysia ke Singapura ke Brunei dan sebagainya. Jangan lupa buat ujian darah yang berkaitan dengan hati lah, mengkhusus kepada hati, mengkhusus kepada kondisi hati kita, liver function test kita panggil, dan juga untuk melihat virus hepatitis B atau C sekiranya ada lah. Kita tak tahu kita ada ke tak sebab dia hepatitis B screening kita panggil, screening test ataupun ujian. Tapi secara rawat secara mudahnya macam mana cara tanda-tanda awal lah kalau kita tanda-tanda awal biasanya begini kalau kita tak jumpa doktor tanda tu dah mula jadi kalau sebelum ni kita menyapu tak rasa letih sangat. Tapi hari ni kita cuma angkat lidi penyapu dah rasa letih. Tu maknanya cepat letih. Kemudian rasa tahu orang kata, kalau orang Kedah kata naik melugai. Naik melugai ni maknanya cepat mual lah ataupun nak muntah. Dia makan je rasa dah naik melugai ataupun nak mual kat sini, dia nak muntah. Kemudian dia akan rasa cepat pening, gatal seluruh badan, mata putih dia naik kuning, sakit sendi tulang belakang. Tu makna virus sudah mula duk masuk tu. Dia tak perasan benda ni sampai ke simptom akhir, barulah dia dan orang keliling dia akan perasan. Orang keliling perasan bagaimana bila perut dia naik busung sebab berlaku di kes di Jerantut di mana arwah isterinya terpaksa cededahkan di sini. Mukanya dah hampir menjadi tengkorak dan busung itu dah jadi macam orang mengandung 18 bulan. 2 kali ganda daripada orang mengandung hak biasa ni 9 bulan ni. Macam tu. Sampai air yang bertakung ni sudah keluar di bahagian roma-roma kaki, liang-liang roma kaki. Tu kita panggil water retention. Maknanya perut dia busung disebabkan oleh kegagalan fungsi hati untuk menghasilkan protein. Sebab ada dalam protein ni ada asid amino dan elemen tertentu albumin dan globulin lah. Maka kalau tidak ada bahan ini, ia boleh menyebabkan kebusungan. Itu tekanan narkotik dalam darah kita sudah tidak ada dan cairan darah akan mula turun ke rongga abdomen dan juga kaki. Jadi jangan sampai itu boleh mengganggu urusan kerja kita harian tambah orang kampung ni kan. Itu bukan sihir. Itu maknanya memang penyakit hati. Kadang-kadang kita kata kena sihir lah, kadang-kadang lah. Ya, kadang-kadang. Jadi saudara Jabar Hidayah Hizbi Plus ni digunakan secara sena untuk melancarkan perjalanan darah dan sebagai tonik hati. Organ hati ya.
Jadi mungkin kita beri kesimpulan kepada Abdullah Fitri untuk menyatakan sesuatu rumusan daripada apa yang kita bincangkan ni. Ya, pesanan saya mudah saja ya. Kalau anda di luar sana ragu-ragu ataupun gusar apakah kita ataupun terdedah, kita tidak tahu ya. Siapa tahu mungkin anda di luar sana tergolong